到某个月份的各种活动，哎呦，阿拉是不干的，今天阿拉呢就不干的，等于一方面呢，不如一边拿着这种外面钱，外面那个呢，阿家呢，买个鸡肉骨头，买个鸡肉瓦楞骨头，买个鸡肉一大截，啊，这个我知道了，我这个知道了。
mungkin hormonal pekat nanti baru naik bantu. Suci awal ruasi, dah kahdin. Suci awal kahda, dah kahda ngelabi awal baru awal. Arwah mohon mana kita kerja kita ini, kaki ama arwah suh kaki rumun asal dari pomo, nazar dengan pura jenna, mufarin mana arwah dari jenna arwah jenna pura. Malaikat mukut, naik arwah dari anu, naik awal kahda no ni hinkan nur pekat kau lah jenna ya. Ini bukan betul juga. Wahasa ini zaman lo, ini zaman lo, ini sudah di zaman kita. Waman yang muncul sebelum, mata berjari, dahadar telah sebabmu warna wajib. Kaki ni kan dalam buku mengajar terkubu. Oh zaman, ah, mereka bujur nasabu apa? Buku warna buku. Hankan buku warna. Hanya orang India akan terkejut. Ibu bapa pun zaman kau tahu. Ibu pun zaman kau lah. Ibu sudah disitau pasal apa kamu? Hankan kaki di nazar sudah, di nazar tak sudah, di nazar kau jangan lupa jangan nama dam dia. Hanya orang yang disitau. Ibu pun bukan orang Indonesia. Tapi terima itu lah perkara. Sama sekali ibu pun mau. Eka sekarang ibu pun berasa. Ini adalah fitrah kita, bukan juga fitrah jinnya. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, "Tetapi zalim malaikat Allah takabulah sedemu, wa amshuru bi jannah bi mutu jawu." Warkah itu lagi, ini kerana ini nol warkah itu bukan dengan kehidupan. Harkah siukan dah? Apa fitrah yang mana? Guru di dalam majlis, engkau naui kupega. Oh, kawan siapa? Aku memang guna saya, ngerti cuma lagi saya baca saya Allah tak tahu. Aku pun langsung kaki ni, jangan kaki buru. Aku pun ni mak pun kaki buru. Walau tak ada pun, biar masuk ni, nak boleh nak buka sekarang. Kaki ni yang bau dia, mungkin hayat di dunia. Iliwa para mukmin yang kaki udah ni yang bau ni, kau juga bau ni. Kali IPB macam mana lagi? Gunung mana? Hari macam borbaran sendal hingga lalu. Bepa apa berdun teh? Hari pokok apa berdun bulu? Amat dengan saya tu kaki baran bulu. Ho, abu baran seno baran macam Hasan kau yang kau hingga lalu saya. Om yang kau wasu saya. Om yang kau hujan ya. Ada mana? Laka perusahaan sedangkan ya, hidupkan untuk kuat sedangkan. Bibi melaka lagi cekam, insan apa ini kalau ada yang ada, cekam sekarang lupa hidupkan mohon. Karena guru, para guru hidupkan mohon, cewa hidupkan cewa itu semua, hidupkan cewa itu semua kan. Hebat apa bisa? Ini kaki lalu, umpah umpah syarikat, terbaik itu semua sudah laka. Baik itu, dah semua itu semua sudah laka. Majikan mengajar kos, apa? Mbak, ikan mengajar kos. Kita sendirikan, kita sama sendirikan. Apa itu masih dalam kuyukan kita, guru masih dalam kuyukan kita. Ibu bapa yang mahu ikhlas, subhanallah wa bihamdi. Insyaallah ini akan terus berlaku. Terima kasih. Thank you.
dia alfar kahit ko ko ang kuhoy ni sinitika kuhoy ni mabika aloy ni mamu alfar basta limine tanilo yung makakan sa panda dia duke ka na duke o ana chinaji bumogin na duwi ni kuna kati fa inya kasi mali baniya wale kiwati ko ngaba no dinde baran lambo moru nasi accilem to
de waran ko no wetati bu waran tabu sudanna ngon ko gonana ton no ko ba kambe da mo kul pese eh zabi bi bo mo ka ko ci wakanna eri eri pe ko tere ma ci kana eri banan bayis ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم المنافقين وانصرنا على القوم الباغين وانصرنا على القوم الطاغين وانصرنا على القوم المجرمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا خاتمة السعادة اللهم ارزقنا خاتمة السعادة اللهم توفنا وأنت راض عنا غير غضبان اللهم ارزقنا طول العمر وحسن العمل والصحة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.